Assalamualaikum dan selamat datang ke semua kawan-kawan rakan-rakan saya dah sampai KLCC Park untuk buka puasa. Oh, Petronas Twin Towers. And this side, Masjid Syakrin. Baik datang sini untuk buka puasa. Petronas Twin Towers. Sentiasa nampak cantik. Yes, ini pada kalau ramai orang lagi datang. Set KL Tower dan lain-lain. Rumah KLCC. Ramai yang duduk sini. Ikan ini dalam. Tengok lagi ramai orang datang untuk buka puasa di KLCC Park. Ini masjid cantik. Masjid Syakrin. Lalu sini ramai orang datang untuk buka puasa hari-hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat dan Allah, selamat datang ke Masjid KLCC. Dari masjid kami sentiasa mendoakan semua jemaah masjid KLCC berada dalam keadaan sihat walafiat dan Hari ini 21 bulan Ramadan. Beautiful mosque, full of people. nasi kat sebelah kosong. Ada? Tak ada. Saya kosong. Satu. Dan dua esok. Ramai orang datang untuk buka puasa sini.
Ciku Guru, selamat datang. So we are still short of 32-33 minutes untuk buka puasa. KLCC Water Park. KLCC Park dan Surya KLCC here. Wow. Selamat Aidil Fitri dari Surya KLCC. Nasrin Tawas. Wow. Beautiful decoration. Hiasan cantik untuk Hari Raya Idul Fitri. Wow. Surya KLCC.
Ini park, ini park selalu sibuk. Four Seasons Hotel. Wow, ramai untuk buka puasa sini.
Wabillahi taufiq wal hidayah.